OK, بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Hari ini kita baca lagi satu hadis yang berhubung dengan fitan ataupun berhubung dengan fitnah-fitnah akhir zaman. Hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam At-Tahawi dalam Mushkilul Athar, diriwayatkan juga oleh At-Tabarani dan juga beberapa rawi yang lain, di mana hadis yang sahih daripada Abu Waqid Al-Laythi, iaitu sahabat Abu Waqid Al-Laythi ni antara orang yang masuk Islam semasa pembukaan kota Mekah. Dia meriwayatkan bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam kata bahawa Nabi menyebut dalam satu majlis, satakunu fitnah, akan berlakunya fitnah, yakni akan berlakunya kekacauan yang menggugat agama, yang menggugat pendirian, yang menggugat keadaan, keamanan dan seumpamanya. Itu maksud fitnah, seperti mana yang telah kita sebutkan sebelum ni. Bukan fitnah yang orang Melayu kata Tuhan fitnah aku, bukan. Ini fitnah dalam maksud yang sedemikian. Apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut satakunu fitnah, tengok sahabat radhiyallahu anhum, mereka tak tanya fitnah apa Rasulullah, macam kita kan minat kisah-kisah yang pelik-pelik ni. Bukan tak ada mereka tanya, tapi mereka berfikir kalau berlaku ni macam mana kita nak buat. Sebab sahabat ni masya-Allah mereka ni lain di segi cara fikir mereka, mindset mereka, mentaliti mereka berbeza. Mereka berfikir bagaimanakah cara jalan untuk membolehkan kita selamat di dalam kehidupan beragama. Jadi bila Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut satakunu fitnah, soalan yang mereka tanya Nabi ialah kaifa nasna' ya Rasulullah. Kalau berlaku tu macam mana kami nak buat? Itu dia punya respon sahabat apabila Nabi bagi tahu fitnah akan berlaku. Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis ni menyebut satu potongan yang pendek tetapi sangat bermakna. Nabi menyatakan tarji'una ila amrikumul awwal. Kamu kembali kepada urusan kamu yang awal. Yakni kamu kembali kepada bagaimana Islam itu diamalkan pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan termasuk juga yang awal itu mungkin zaman al-khulafa ar-rasyidin al-mahdi. Kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis yang lain yang sahih baginda menyebut bahawasanya fa innahu man ya'ish minkum ba'di fa sayara ikhtilafan katsira. Sesiapa yang hidup di kalangan kamu selepasku ini akan melihat perselisihan yang banyak. Banyak pendapat. Orang ni kata macam ni, orang ni kata macam ni. Semua bukan saja perselisihan politik ataupun pandangan-pandangan, tapi perselisihan dalam agama juga. Banyak pandangan agama masing-masing menyesatkan antara satu sama lain dan menyalahkan antara satu sama lain. فَإِنَّهُ مَنْ يَعِشْ مِنْكُمْ بَعْدِي فَسَيَرَى إِخْتِلَافًا كَثِيرًا. Siapa di kalangan kamu yang hidup selepasku akan melihat perselisihan yang banyak. Tapi Nabi memberikan kuncinya. Nabi kata, فَعَلَيْكُمْ بِسُنَّتِي وَسُنَّتِ الْخُلَفَاءِ الْمَهْدِيِّينَ الْرَاشِدِينَ. Kamu semua kena pegang dengan sunnahku, yakni dengan jalan. Dan jalan al-khulafa ar-rasyidin al-mahdiin, al-mahdiin dalam riwayat itu al-mahdiin ar-rasyidin, mereka yang mendapat petunjuk yang rasyid itu khulafa-khulafa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa iyyakum wa muhadatsatil umur. Kamu jangan buat benda baru dalam agama. Nabi larang. Kerana nak selamat, ikut Islam dalam versinya yang ada pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kerana versi yang datang selepas daripada itu, ramai orang menokok tambah apa-apa yang bukan daripada ajaran Nabi
dan apa-apa yang bukan merupakan amalan para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Bukan salah kalau sekiranya hal itu perkara-perkara yang baru berlaku, yang tak pernah berlaku dahulu, manusia berijtihad dalam hal-hal yang tidak ada nas. Tetapi masalahnya apabila manusia bertindak dalam hal-hal yang sudah ada nas yang jelas daripada Nabi, atau contoh teladan yang jelas daripada Nabi dan para sahabat, mereka cuba untuk buat hal yang demikian daripada jalan itu. Dan ini kita lihat, saya baru saja bermusyarat berhubung contohnya kebelakangan ini. Contoh kita paling obvious sekali untuk kita lihat ialah cerita Masyitah bin Abdul Jalal, binti Abdul Jalal, yang bagi tahu dia mimpi. Sedangkan kita tahu bahawasanya sumber kepada ajaran agama itu ialah Quran dan Sunnah. Tapi ada orang, bukan saja Masyitah, bahkan ada golongan-golongan so-called agama juga yang sentiasa nak bawa cerita kepada mimpi. Pergi mimpi ini, mimpi orang ini, nak dijadikan hujah, nak berhujah dengan orang lain kawasannya pihak ini benar kerana adanya mimpi. Mimpi dia je tengok, orang lain tak nampak. Telah bila kadang-kadang bila berhujah, dia kata, oh, imam ni telah bermimpi, imam ni telah bermimpi, syekh ni telah bermimpi. Saya selalu sebut, telah berlaku fitnah pada zaman para sahabat radhiyallahu anhu, khususnya fitnah selepas daripada pembunuhan Uthman bin Affan. Sahabat berselisih pendapat bagaimana menyelesaikan hal itu, sehingga membawa kepada mereka berselisih di antara mereka sendiri, sehingga berlakunya peperangan Jamal, kemudian peperangan Siffin, yang membabitkan peperangan Jamal antara Ali bin Abi Talib dan Aisyah radhiyallahu anha, yang merupakan isteri Nabi. Ali merupakan menantu Nabi, kahwin dengan anak kesayangan Nabi, Fatimah binti Muhammad Rasulullah. Dan Aisyah merupakan isteri kesayangan Nabi radhiyallahu anha, isteri kesayangan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pun begitu, tidak pernah Ali klaim bahawasanya kebenaran di pihaknya dengan dia bermimpi Nabi datang kepadanya, ataupun Aisyah menyatakan kebenaran di pihak Aisyah dengan dia bermimpi Nabi datang berjumpa dengannya. Padahal Aisyah tu pernah tidur dengan Nabi. Ali pula pernah tidur dengan anak kesayangan Nabi. Pun begitu, kebenaran tidak diukur dengan hal itu. Nabi tidak muncul dalam mimpi mereka bagi menentukan siapa yang benar dan salah. Padahal umat begitu getir untuk memahami keadaan itu yang mengelirukan, yang merupakan fitnah. Al-fitnatul kubra, fitnah yang terbesar. Mari orang kemudian jadikan agama ini penuh dengan kebobrokan mimpi. Bukan kita menafikan mimpi para anbiya dan mimpi orang saleh, tapi ia bukan hujah dalam agama. Saya didatangi oleh seorang wanita yang mengadu bagaimana dia ada masalah dan berjumpa dengan satu orang yang so-called ustaz. Kemudian ustaz ni, selepas dua perjumpaan, ustaz ni memberitahu bahawasanya dia telah menerima arahan Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk berkahwin dengan perempuan ini. Jadi perempuan ni terkejut. Dia tak banyak belajar agama, baru nak mengetahui hal-hal ihwal agama. Jadi dia kata, macam mana Nabi Allah, dia datang melalui mimpi. Lalu dia mula ditolak hal ni. Kemudian ustaz ni duduk tegas kepada dia, bawa pula isteri dia nak menegaskan tentang dia mesti kahwin dengan ustaz ni, kerana ini merupakan arahan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian dia merujuk, ustaz ni suruh rujuk kepada seorang so-called ustaz melalui program apa nama reality TV ni, da'i daripada Kedah. Da'i ni pun dikatakan memberitahu wanita ni memang itu arahan Nabi SAW.
Hanya orang yang duduk pada makam tertentu je akan faham hal ini. Kemudian dia pun, wanita ini pula, lepas pada itu, didatangi oleh suara di dalam tidur, ya, mimpi, dalam mimpinya, menyatakan dia kena kahwin dengan ustaz. Tengok bagaimana syaitan bermain-main dengan mereka dalam hal ini. Akhirnya dia berkahwin dengan ustaz ini. Dalam keadaan tidak mahu, tapi kerana mengenangkan kalau itu adalah perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dia kahwin. Dan ternyata dia dalam keadaan susah. Ustaz ni tak bekerja, dia kena menanggung mereka ataupun dan tidak memberikan nafkah kepadanya. Kita lihat hal-hal yang pelik yang seperti ini. Bagaimana Nabi, kalau setiap orang boleh buat klaim yang seperti itu. Saya pergi jumpa orang, awak kena bagi duit pada saya kerana Nabi telah arahkan awak bagi duit pada saya, Nabi datang dalam mimpi saya. Oh, kacau macam tu. Nak kacau kalau begitu jarinya. Dan ini bukan hujah di dalam agama. Pada zaman Nabi SAW, ada seorang bernama Barirah. Barirah ini dulu dia hamba, kemudian dia telah dimerdekakan. Dia mempunyai suami namanya Mughith. Bila dia merdeka, dia tak nak. Orang merdeka dia boleh berpisah dengan, dia ada kuasa, dia ada ruang peruntukan untuk dia boleh membuat keputusan keadaan dirinya kerana suaminya tidak merdeka. Suaminya Mughith. Mughith begitu cinta kepada Barirah. Dia pergi ikut Barirah sana sini, merayu supaya Barirah kembali kepadanya sebagai isteri. Barirah tak nak. Nabi SAW kesian kat Mughith ni. Nabi kata pada Al-Abbas, "Ata'jabu min hubbi Mughithin Barirata wa bughdi Barirata Mughitha." Kau tak heran ke betapa cintanya Mughith kepada Barirah dan bencinya Barirah kepada Mughith, suami dia. Nabi sallallahu alaihi wasallam sehingga kata kepada Barirah, "Lau raja'ti, kalaulah kau kembali kepadanya." Dia tanya Nabi Barirah, "Atamuruni ya Rasulullah? Kau perintahkan aku wahai Rasulullah." Nabi sallallahu alaihi wasallam kata, "La, lakinni ashfa', tak, tapi aku ni kesian, aku sokonglah kalau boleh." Barirah kata, "La hajata li fi, aku tak ada hajat kepada dia." Nabi tak marah dia. Ada kes Nabi minta memang pinang orang untuk sahabat tertentu. Dalam kes Julaibib. Ini panjang cerita dia. Tu pun apabila bapak perempuan itu, dia ingat Nabi pinang untuk diri Nabi, dia suka. Kemudian akhirnya dia tahu pinang untuk Julaibib. Jadi dia macam tarik balik. Dia macam tak terima. Tapi dia kata dia bagi dia peluang bermusyarat dengan isteri dia. Nabi bagi peluang dia bermusyarat dengan isteri dia. Itu pada zaman Nabi hidup dan ada hikmah kenapa Nabi nak suruh kahwin dengan Julaibib di atas alasan-alasan yang kemudian peristiwa itu zahir. Nabi doa keberkatan untuk wanita yang kahwin tu, Julaibib juga syahid beberapa hari selepas daripada itu. Itu cerita yang panjang ceritanya. Tapi ini bawa mimpi. Kononnya mimpi ini Nabi perintahkan untuk dia kahwin. Awak kena kahwin dengan saya. Senanglah kalau macam tu, saya tengok mana perempuan yang saya berkenan, awak kena kahwin dengan saya. Kenapa? Nabi perintah. Takkan saya nak bohong, saya jawatan mufti. Takkan begitu. Kan? Agama menjadi mainan. Sebab itu Nabi SAW kata, "Satakunu fitnah, akan berlaku fitnah." Ini satu contoh, saya buat banyak lagi fitnah lain. Pandangan-pandangan agama, pendapat-pendapat agama. Berzikir, menari, melompat. Pergi ke kubur orang tu, minta pertolongan kubur orang ni. Dia dakwa itu ahli sunnah, itu asyairah. Tak ada Abu Hasan. Di mana Nas Abu Hasan al-Asyari yang menyebut hal seperti itu? Di mana Nas Abu Mansur al-Maturidi yang menyebut seperti itu?
Kalau benar awak nak doa kepada kubur, yang mana kubur itu boleh mendekatkan awak untuk bertawassul dengan Allah Subhanahu Wa Taala, kenapa awak pergi ke kubur syekh-syekh tarikat yang awak pilih? Kenapa tidak kepada Nabi saja? Adakah orang lain yang lebih dekat kepada Allah lebih daripada Nabi? Kenapa awak panggil wali sekalian, wali sekian, wali sekian? Kenapa awak tak panggil saya Nabi Isa, Nabi Musa? Tidakkah mereka jauh lebih tinggi daripada segala wali yang ada? Para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in tidak membuat hal-hal yang seperti itu. Walaupun awak orang klaim itu ini bagi alasan kunun ini ini, ada kaul orang ini. Nabi kata satakunu fitnah, belakang berlaku fitnah. Sahabat tanya, kaifa nasna ya Rasulullah? Macam mana kami nak buat ya Rasulullah? Tarji'una ila amrikumul awwal. Nabi kata kamu balik kepada urusan kamu, pada cara kamu, pada keadaan kamu yang awal. Bagaimana Nabi dan para sahabat radhiyallahu anhu ajma'in. Macam mana Islam pada hari ia diturunkan dan Islam itu diamalkan. Ijtihad-ijtihad fiqhiyah dalam bab hukum hakam halalan, tak apalah para ulama kemudian ijtihad. Tapi urusan-urusan yang membabitkan soal amalan-amalan, akidah, kepercayaan, mazhab-mazhab Islam berada di atas urusan yang awal. Adapun yang datang kemudian daripada itu, mereka mengada-ngadakan hal-hal yang tidak ada. Sebab itu maka hendaklah kita semua dalam hal ini kembali kepada urusan yang ditunjukkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Satakunu fitnah, akan berlakunya fitnah, dan kita hidup pada zaman fitnah ini. Sedangkan pada zaman sahabat dulu pun dah berlaku fitnah. Kita lagi 1400 tahun telah Nabi sallallahu alaihi wasallam meninggalkan kita. Tentu lebih banyak fitnah-fitnah yang kita hadapi, dan dunia juga menuju kepada penghujungnya. Tak tahulah bila penghujungnya. Allah yang mengetahui mata sya'ah bila kiamat. Tetapi tanda-tanda kiamat itu hari demi hari yang muncul untuk menjadikan kita berhati-hati terhadap kehidupan yang sedang kita lalui. Dan kita tahu manusia akan banyak pandangan dan persisihan mereka. Penyelesaiannya ialah dengan balik kepada apa yang diamalkan pada zaman Nabi. Bukan yang diamalkan oleh mufti, oleh siapa-siapa, tapi diamalkan oleh Nabi dan para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Terima kasih banyak. InsyaAllah mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan rahmat kepada kita sekalian.